Sekarang kita berada di sana Balai Polis Masai. Berhampiran dengan seberang jalan ada masjid di mana Kak Dayu dia nikahkan di sini. Okey. Kalau tadi KL dia duduk hujan je. Sini cerah. Alhamdulillah. Di hati ini hanya dirimu yang aku sayang, yang aku rindu. Setiap saat, setiap waktu, ku ingin engkau selalu ada di sisiku. Izinkan aku kecup keningmu. Dia suka dikekangkan, tapi yang pastinya gembira. Inilah hari saat yang paling dinantikan. Betapa aku cinta padamu. Semoga majlis ini berjalan diberkati, dirahmati, disyafaqati oleh Allah Rasul. Yang dari hidupku, oh kasih. Hanya dirimu yang aku sayang, yang aku rindu. Setiap saat, setiap waktu, ku ingin engkau selalu ada di sisiku. Rafiq bin Haji Baputin. Aku nikahkan engkau, aku kahwin akan nikah dengan Nur Idayu binti M. Salim. Wali bapa saudaranya Tuan Haji Hashim bin Bujang telah pun berwakil akan daku melalui surat wakalah dengan mas kahwinnya RM22.5 tunai. Aku terima nikah Nur Idayu binti M. Salim dan mas kahwinnya RM22.5 tunai. Alhamdulillah. Izinkan aku kecup keningmu, izinkan aku peluk dirimu, izinkan aku hadir di dalam mimpimu. Oh, Alhamdulillah, syukur kepada Allah. Akhirnya selama ini hidup seseorang, sekarang ini dah berkongsi hidup. Alhamdulillah. Syukur sangat-sangat Tuhan. Sedihkan memang boleh bawa. izinkan aku kecup keningmu. Kak Dayu lah, semoga dapat anak ramai-ramai. Nanti saya kahwin bawa anak ke, bawa penduduk ke, okey Kak semoga bahagia hingga ke akhir hayat. Amin. Okay, Dayu, pesanan Dayu. Dulu seorang-seorang, sekarang dah berdua. Jadi kena banyak bertolak ansur dengan suami. Jadi give and take. Ada apa-apa perkara berbincang. Saya tahu Dayu jenis yang suka simpan dalam hati. Jadi sekarang ni dah ada yang berdua berkongsi apa yang ada dalam hati tu, bincang untuk masa depan. Okay, good luck. Wish you all the best dalam kerjaya dan juga dalam kehidupan. Semoga berkekalan hingga bila-bila. Kak Dayu, selamat pengantin baru. Kalau ada Dayu hujungnya, bagi tahu kita orang walaupun sekarang dah duduk Johor, kita orang kat KL, keep in touch. Dan good luck untuk bisnes Hena, semoga terus berjaya di akhirat. Saya ingin mengucapkan tahniah, semoga perkahwinan ini kekekalan hingga akhir hayat. Saya ingin ucapkan selamat pengantin baru kepada Cik Rafiq bersama pasangan dia Dayu. Kerana saya dah lama kenal dia, kerja pun dah lama. Dia banyak tunjuk ajar cara yang jujur, bagus. Rafiq ni seorang yang jujur dan ikhlas. Saya ingin menjadi seperti Rafiq. Jumpa lagi. Pengantin panjang umur dan murah rezeki, tinggal anak cucu. Terima kasih. Semoga berbahagia dan tak sangka akhirnya
berjaya juga mendirikan rumah tangga. Dan itulah, semoga bahagiakan anak cucu. Baik, tahniah, bro. Saya nak ucapkan ribuan terima kasih jutaan kepada Rafiq atas bantuan, usaha, tolong menolong. Langkah Rafiq tahun depan aku kahwin. Atas segala yang dia dah beri pada saya, tunjuk ajar daripada A sampai Z. Juga jalan-jalan lain yang dia dah bagi kat saya. Terima kasih banyak-banyak. Semoga dia bahagia sampai ke anak cucu akhir hayat. Komen sikit. Selamat Hari Baru, selamat bahagia kerana cucu. Itu je. Rayu, ucapkan selamat Hari Baru. Semoga bahagia ke anak cucu. So, jangan lupakan kami di Kuala Lumpur. Best of luck to both of you. From Kak Cik.